ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم انفعنا kita doa sama-sama Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Ya Allah, dengan Engkaulah kami berpagi-pagi dan dengan Engkaulah kami berpetang-petang dan dengan Engkaulah kami hidup dan dengan Engkaulah kami mati dan kepada Engkaulah kami dibangkitkan. Yang saya hormati Tuan Haji Jamaluddin, pengurusi Masjid Al-Muttaqin serta ahli jawatan kuasa. Juga yang saya hormati tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pagi ini dapat kita bertemu lagi untuk menyambung tadabbur kita menerusi surah An-Naba. Apa maksud An-Naba? Berita. Jadi berita, kenapa dinamakan surah ini surah An-Naba? Diambil daripada ayat yang kedua daripada surah ini. Baik, kita baca balik ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Jadi ayat pertama Allah tanya tentang apakah wahai Muhammad, yatasaaluna, mereka saling bertanya. Mereka di sini adalah orang-orang Mekah, kaum Quraisy. Saling bertanya di sini maksudnya apa dia? Sedang viral. Sedang viral. Apa yang sedang viral di kalangan mereka sekarang ini? Apa dia? Anin naba'il azim, iaitu tentang berita yang gempar. Baik, cuba sebutkan apa yang dimaksudkan dengan berita yang gempar ini. Pertama, tentang apa? Pengutusan Rasul. Okey, yang pertama tentang pengutusan Rasul di kalangan mereka, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ataupun pendapat yang kedua tentang apa? Tentang Al-Quran. Duk viral tentang Quran. Yang mana kita pun tahu orang Arab ini mana ada kitab. Satu masyarakat yang tidak menggunakan kitab sebagai bukti tamadun mereka. Yang ketiga, tentang isi kandungan kitab itu berupa hari kebangkitan. Jadi menjadi suatu benda yang pelik dan menjadi suatu benda yang gempar dan viral ketika itu. Viral ni bahasa Inggeris lah, bahasa Melayu apa? Tular. Menjadi tular tentang tiga perkara ini. Jadi dalam tiga perkara ini mereka saling berselisih. Allazi hum fihi mukhtalifun. Apa yang mereka perselisihkan tentang Rasul? Mereka tak beriman. Mereka rasa itu pelik. Jadi mereka tuduh apa dia antaranya kita sebut minggu lepas.
Benda apa yang mereka perselisihkan? Seorang cakap macam ni, seorang cakap macam ni. Seorang cakap apa? Nabi Muhammad tu siapa? Ahli sihir. Ada yang kata Nabi Muhammad itu orang gila. Ada yang kata Muhammad itu apa lagi? Bomoh, dukun. Ada yang kata Nabi Muhammad itu syair, penyair. Itu antara mereka benda-benda mereka sebut kan. Mungkin ni mereka sebut. Tentang Al-Quran mereka kata apa dia? Nabi Muhammad SAW mengada-adakannya. Macam cara Nabi Muhammad mengada-adakannya? Mereka kata Nabi bertemu dengan ahli kitab dan suruh mereka bacakan pagi dan petang. Lalu Nabi Muhammad pun tahu. Jadi dia pun sampaikan kepada kaum dia. Jadi dia kata Nabi Muhammad jumpa orang-orang untuk tolong tuliskan tentang apa? Alkitab ini, tentang Quran ini. Sebab apa? Mereka akui Nabi Muhammad ummi, tidak boleh menulis dan membaca. Jadi mereka membuat tuduhan-tuduhan terhadap Al-Quran. Mereka kata apa lagi? Quran ini qaulus syaitan, perkataan siapa? Syaitan. Maksudnya bomoh lah, bomoh dengar perkataan siapa? Syaitan. Begitu mereka kata tentang Al-Quran. Begitu juga dengan hari kiamat. Sebahagiannya ada yang ragu-ragu. Ada sebahagian kecil yang percaya itu kawan sahabat-sahabat Nabi. Mereka juga asalnya orang Quraisy yang tidak pernah mendengar tentang hari kebangkitan. Lalu sebahagiannya beriman. Tapi ada yang betul-betul menentang. Mereka kata apa? Tidak mungkin. Apa dia? Kita ni selepas mati akan ditemukan balik. Daging-daging yang telah hancur di dalam tanah itu akan disatukan balik. Mana mungkin jadi begitu? Jadi mereka tidak beriman tentang hal tersebut. Jadi hari ini kita sambung sikit 4 dengan 5. Jadi Allah kata kalla. Kalla ni apa maksud dia terjemah? Jadi kalla ini disebut dalam bahasa Arab sebagai harfu rad'i wal zajri. Harfu apa? Rad'i wal zajri. Iaitu maksudnya apa dia? Kata tugas untuk menunjukkan, menghalang dan juga menegur. Kalau kita terjemah bahasa kita, menghalang ataupun kita kata menafikan, lalu menegur kesilapan tersebut. Dalam Quran banyaklah perkataan kalla ni. Contohnya kalau kita baca surah At-Takatsur kan ada. Cuba buka surah At-Takatsur. Reja apa tu?
Tengok surah At-Takatsur, surah 102. Surah 102, muka surat 600. Jadi Allah kata dalam ayat ini, Bismillahirrahmanirrahim, Alhaakumut takatsur. Apa maksud dia? Sikap sibuk berlumba-lumba mengumpul, memperbanyakkan harta itu telah melalaikan kamu. Hatta zurtumul maqabir, sampailah kamu masuk ke dalam kubur. Jadi Allah kata kalla. Kalla kat sini satu, kita nak menafikan perbuatan tersebut salah. Tapi dia bukan sekadar nafi, sehingga kan apa dia? Nak menegur, nak bagi tahu benda tu betul-betul salah. Jadi terjemahan dia apa? Jangan begitu. Bukan tidak saja. Tidak, kalau kita kata tidak tu nafi. Bukan saja nafi, siap nak bagi tahu lagi, nak tambah sikit maklumat apa dia. Jangan buat begitulah. Tidak, sekali-kali jangan begitu. So dia ada nafi dan juga ada bentuk apa tu? Menegur kesilapan penutur tersebut ataupun perbuatan yang dilakukan. Lepas tu didatangkan sekali apa dia? Dia punya kesan dia, akibat dia. Jangan buat perangai macam tu. Nanti kelak kamu akan tahu akibat dia. Sekali lagi Allah ulang, kalla, jangan begitu. Kelak kamu akan tahu akibat dia. Jadi itu maksud apa? Kalla. So nak terjemah apa kalla? Sekali-kali tidak atau apa? Jangan begitu. Jangan begitu. Atau kita boleh tengok surah Al-Mutaffifin. Tengok surah Al-Mutaffifin. Banyaklah surah Abasa pun ada. Surah Al-Mutaffifin, surah yang ke-83. Surah Al-Mutaffifin, surah yang ke-83, muka surat 587. Muka surat 587. Dalam surah Mutaffifin ni Allah mula dengan apa? Allah menyatakan kecelakaan. Wail. Wailun ni maksudnya apa? Halakah. Iaitu kecelakaan. Wal azab. Celaka yang datangkan azab. Dan juga khizyun. Wail ni maksudnya apa dia? Kecelakaan berupa kehinaan dan juga azab. Satu bentuk doa. Celakalah bagi orang-orang yang mutaffifin. Jumpa tak 83? Mutaffifin ni apa maksud mutaffifin? Dia terjemah orang-orang yang curang kan? Mutaffifin ni diambil dari perkataan tufafun. Tufafun itu ialah dua huruf ta, fa dengan fa. Ialah sukatan kurang daripada segenggam. Mutaffifin ni curang. Tapi curang yang macam mana? Curang yang kalau kita kata curang tu sikit sangat, kurang daripada segenggam.
Banyak ke sikit? Kurang segenggam. Ditimbang berkilo-kilo. Dia kurangkan sikit je. Itu pun Allah dah kata wail kepada orang yang meniaga macam ni. Apatah lagi yang curang bentuk besar-besar. Yang kecil pun Allah tak benarkan. Allah kata apa? Wailun lil mutaffifin. Binasalah dengan kehinaan dan azab bagi orang yang melakukan curang ketika dia menyukat atau menimbang, walaupun hanya dengan kurang daripada segenggam. Jadi Allah sebutlah sampai ayat yang ke-6, lepas tu Allah kata kalla, ayat 7. Jadi apa maksud kalla? Perbuatan tadi tu salah dan perlu ditegur, jangan buat. Jadi Allah kata kalla, jangan begitu. Ataupun sekali-kali tidak. Inna kitabal fujari lafi sijjin. Sesungguhnya kitab. Jadi kitab di sini maksudnya apa? Satu tafsiran dia maksudnya tentang nama-nama ataupun amalan-amalan orang-orang yang fujar ini di dalam sijjin, kata Allah. Jadi jangan begitu. Setiap apa yang kamu buat tu akan dinilai, akan dicatat oleh malaikat. Jadi itu maksud apa? Kalla. Kalla. Jadi dalam surah An-Naba ni, apa yang nak dinafikan? Sikap mereka yang saling bertanya-tanya, tidak percaya itu, dan mereka saling berselisih itu. Jangan kamu saling berselisih begitu. Kan surah An-Naba ni, kita buka balik surah An-Naba. Jadi 3 ayat pertama surah An-Naba, Allah cerita tentang keadaan mereka yang tidak beriman kepada Al-Quran, tidak beriman kepada Rasul, atau tak beriman kepada hari kiamat. Kata Allah, kalla, jangan begitu. Salah tu apa yang kamu fikirkan itu. Salah tu tindakan kamu tu. Jadi Allah kata saya'lamun, kelak mereka akan tahu. Kelak mereka akan tahu. Thumma, kemudian sekali lagi Allah ulang, kalla, jangan begitu. Kelak mereka akan tahu. Jadi 2 kali benda yang sama diulang. Kalla saya'lamun, summa kalla saya'lamun. Jadi dalam kaedah bahasa Arab ini, kalau ada 2 kali pengulangan, antara fungsi dia adalah berbentuk taukid. Apa taukid? Penegasan. Penegasan. Kalau diulang 2 kali, kalau kita bercakap, kita ulang 2 kali, maksudnya benda tu penting lah. Jadi kat sini Allah nak ulang 2 kali juga. Antara satu tafsiran dia untuk tujuan apa? Taukid apa? Taukid penegasan. Taukid saya tulis sini. Jadi bila yang mereka akan tahu tu? Sudah tentulah ketika nanti yang pertama sekali, pasti manusia akan tahu bila mana rohnya dicabut nanti. Ketika roh kita akan dicabut. Dan bila di alam barzah, apa yang berlaku pada alam barzah? Setiap di antara kita, baik yang beriman, semoga kita termasuk di kalangan orang yang beriman, dan juga orang yang ingkar, semoga Allah jauhkan kita daripada dikelompokkan di kalangan orang yang ingkar. Bila dia masuk, bila dia mati nanti, dia akan diberitahu kepada mereka apa dia. Masa dia mati nanti, satu cuba kita tengok surah 41 ayat 30. Surah 41 ayat 30. Ayat 30, muka surat 480.
surat 480. Kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya orang-orang yang mereka berkata, Tuhan yang mencipta dan memerintah kami adalah Allah. Jadi itu i'tiqad mereka, pegangan mereka dalam hidup ini. Apa dia? Nak tunduk patuh, mengabdikan diri kepada Rabbnya, iaitu Allah. Lalu mereka pun melaksanakan segala perintah Allah dalam kehidupan mereka. Tsumastaqamu. Kemudian tetaplah pendirian mereka itu. Jadi semoga kita termasuk di kalangan orang yang teguh dalam ucapan aku janji kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami mengabdikan diri. Kita ada tugas, tuan-tuan dan puan sekalian. Tugas kita apa dia? Mengabdikan diri kepada Allah untuk meninggikan agama ini. Kemudian masa dia mati nanti, tatanazzalu alaihimul malaikah, turun padanya malaikat. Ingat lagi tak kita tadabbur masa surah sebelum ni pun surah As-Sajdah. Jadi malaikat pun turun. Lalu malaikat berkata, la takhafu. Apa dia la takhafu? Jangan takut, wala tahzanu, dan jangan bersedih hati meninggalkan dunia ini. Wa abshiru bil jannah. Bergembiralah kamu dengan syurga allati kuntum tu'adun, yang dulu kamu dijanjikan. Jadi apa yang manusia dapat tahu ketika dia mati? Tempat dia syurga. Dan diberitahu dah, tempatnya adalah syurga. Begitu juga dengan orang yang ingkar. Dia juga akan diberitahu bahawa tempatnya neraka. Ketika dia mati nanti, bahkan di dalam kubur pun diperlihatkan kepadanya apa dia? Tempat akhir mereka, iaitu neraka. Na'udzubillah. Tengok surah 40 pula. Ayat 46, muka surat 472. Surah 40 ayat 46. Surah 40 ayat 46. Jumpa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Wa yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal 'adzab. Jadi ini Allah cerita tentang azab yang dilalui oleh Fir'aun dan pengikut-pengikutnya di alam barzakh. Apa dia? Api yang mereka dihadapkan
ke atasnya pada waktu pagi dan pada waktu petang. Jadi sekarang Fir'aun dah nampak azab. Kat mana dah nampak azab? Belum lagi dibangkitkan, tapi dah diperlihat, dibentangkan dah azab. Wa yauma taqumus saah, kemudian pada hari berlakunya kebangkitan, dikatakan kepada mereka, adkhilu, masuklah kamu, ala Fir'aun, wahai ala Fir'aun, asyaddal azab, ke dalam azab yang sangat keras. Jadi Allah kata, jangan kamu berbantah-bantah dengan Al-Quran ini. Nanti kamu tahu akibat kamu bila, tak jauh pun. Kamu mati, nanti kamu akan diketahui, kamu akan diberitahu tempat kamu bagaimana. Sebab itulah hadis yang sahih dari riwayat Bukhari dan Muslim. Kalau tuan-tuan boleh cari dalam website sunnah.com. Website boleh buka. Kalau saya sebut hadis, ada yang nombornya kita boleh dapat, tuan-tuan boleh cari sunnah.com. Kalau biasa pakailah. Nanti cari dalam hadis Sahih Bukhari, nombor hadis 1379. Sahih Al-Bukhari 1379. Nanti balik cuba apa? Guna website sunnah.com tu, kau buka dekat Google, tulis sunnah.com. Nanti dia keluar senarai buku-buku hadis, klik kat Sahih Bukhari, lepas tu scroll sampai jumpa nombor 1379. Benda ni kalau tak biasa, kita godek-godek je. InsyaAllah